Hello, dude senators, the name is Razor Dude, and today we're gonna play a game called Resident Evil 7 DLC satu lagi, yaitu kita tengok Be a Hero, tak silap. Kita tengok. Bukan, not a hero. So without further ado, let's jump into the game. Start 3. Tak cakap banyak. Jangan cakap banyak. Kalau tak, ini ceramah perdana, bukan gaming station gameplay Razor Dude. Awesome, handsome, macho. So kita new game. Normal lo. Normal tak salah. Yang salahnya tu bila normal jadi macam hard. Kalau easy nampak macam normal. Itu salah. Kalau normal buat cara normal ya game. Yeah, boy. Is it ready? Can we begin? Apa benda ni? I can't help, man. We've got work to do. Apa ni? Dia ni macam psycho. Jangan cakap kita jadi orang jahat tu lah. Tak kita. Yeah. Kita jadi Chris Redfield, my friend. Secured. Either way, there has been secured. Yeah, right. And Lucas Baker, right now he's our only link to the connections. He's next on my list. Alright. Chris Redfield dalam Resident Evil 5 lagi handsome lah pada ni. Ni nampak macam okay, nampak real life lah, tapi tak apa-apa nak sado sebelum ni lah. Kalau tidak, Resident Evil 7 sebelum ni sado. Betul tak tipu? Kalau aku tipu memang kau-kau lah kan. Oi, pakai helmet. Gila-gila. Ini style lah. Umbrella. Cantik lah weh. Hang masih umbrella. Jangan cakap abang tak payung lah. Yes, kita ada apa? Baik habis senjata semua. Alright. Okay. Handgun lu. Takkan seorang je kot, mana geng aku? Ini baru style right. Hello. Hello. Lampu ke apa? Aduh. Okey. Okey, sekali lagi. Bagi bang. Mana pun nak tahu bapak ang. Mana pun nak tahu lah wey. Oi, ini tak ada stagger langsung. Ini memang nak makan nasi aku. Peluru cap merah. Cap merah, asam pedas. Gila-gila asam pedas. Ni apa ni? Oh benda ni ya. Aku ingat apa dia ni tu. Any idea what Lucas is up to down here? Siapa tu? Aku tengah main game ni. Let's hope those men haven't become a part of those experiments. Ada apa ni? Jom pergi depan. Jom dudes. Style lah dia punya screen. Nampak macam aku pakai helmet. Star Wars. Darth Vader. Tak boleh, belum tak boleh. Oh, ini kita pernah main, dudes. Kita pernah main dengan ni. Pistol ni best lah, weh. Dia punya damage dia macam baik. Damage dia padu.
Gila-gila. Oi, tim aku. Oi, hang kia. Leave me. It's too late. We're both walking out of here. Yeah, bro. What? Huh? That's not gonna happen. Wait, itu orang jahat. Mati bagi aku dulu tak apa juga. Kan kan. Cepat naik dah. Cepat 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 cepat. Aku terak oksigen dah ni. Oh lega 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 weh. Kita sampai dia. Lega weh. Kita sama dudes. Allah memang bin Yusuf. Oh dia dekat. Alright. Sure, whatever. You're fed up. Sure, whatever, man. Whatever. I'm going to take in this place. Dia pada mengecik. What is this place? Let me take this place dulu. What? What is this? Oh, we save the game first. Alright. It's okay. It's good. Benda yang sihat. Jangan kita abaikan. Okay, jadi kita pergi tempat lain. Kita naik atas pula. Alright. Atas apa tu? Duit ke apa? Oh, ini macam zaman dulu. Hello? Gelap. Night vision required. Kalau tak, aku tak nampak dudes. Mana oi? Mana gua? Mana gua nak tahu nak vision tu dekat mana? Kat sini ya, hey. Sini boleh lah, cerah sikit. You okay in there? Hello?
Don't worry. I'm gonna find a key to this thing and get you out of there. Okay, aku cari lag kan. Aku tunggu. Aku tunggu. Aku pergi. Aku tunggu. Aku main. Aku main. Aku main. Masuk. Alright. Harap-harap lah tak ada hantu depan aku ni. Dia buat hantu depan aku ni. Oh, aku dah tak berak ni. Oh, belakang ni. Dia ubat terkejut tang belakang. Memang aku tercirik terus. Oh. Tik. Keluar. Oh. My God. Hello. Aku tiba-tiba takut eh. Oh. Oh. Ah, semua kena. Bagi wah, bo ada akai sikit, ada akai sikit. Ini bukan bagi, ada akai, ini bagi hilang akai dia apa? Oh. Ah, nampak tak? Nampak tak? Nampak tak? Ah, macam apa? Ah, bukit. Ah, seorang lagi. Huh. Oh, kau banyak orang dah. Oh, lemak. Ha. Bopa lagi. Tak ada. Hai kau sia. Hai kau sia. Apa hal ni? Alamak. Alamak. Oh, mati pun. Ada lagi ke setan? Okey. Oh. Oh god. Is this freaking over? Habis tak lagi? Habis tak lagi? Habis dah. Habis dulu aku. Bukan cakap habis manusia musuh. Oh, mati. Dia yeah, bom dia. Tadi aku cakap apa? Aku cakap apa ni? Oh, medkit. Allah, aku pergi cakap medkit tadi. Okey lah. Medkit, shotgun. Apa benda ni? Kunci. Ah, cantik ah. Mangkak. Tolong nak cari handle pula. Memang kita kena survive lah tu. Kalau tak survive, mana nak pergi sangat ke? Oh ni. Ni dia dah jumpa. Boleh letak dulu. Cuma nak crank ni benda ni. Nak crank benda ni ada. Tak ada. Tak buat apa. Jajak duit kita guna otak. Awak sebelum ni lama ni tak menotak lah. Aduh mak, betul ke lah. Oh ni. Adalah. Cepatlah. Alamak.
Ini ya kalau tak hit. Papa! Okay, we need to fall back, fall back, fall back. Alah, ciao lu, fall back lah weh, haram ke. Ah, lari lu. Lari lah dulu bro. Tak ada masa nak fight dengan bro. Cepat, cepat. Masuk, masuk. Oh my god. Oh my god, my god, my god, my god, my god, my god. Buang peluru kau wei. Tak member dulu. Okey. Hello. Everything's all right now. Okay. Just really want you to think. I'm just a bait, and you fell for it. What? Aduh. Cepat we ambil. Alamak. Habislah. Ambil, ambil, ambil. Ambil cepat weh, kepala dia gas. Alright. Oh. Banyak gas lagi, banyak gas. Oh, nice lah. High grader tu ke? Tapi mana eh? Jadi bait berada di sini. Tapi aku rasa macam ada something yang ada pintu tu macam tak masuk je. Okay, kita keluar. Oh. Just remember we need him alive, Chris. Yeah. Ah, Bitcoin. Yeah, alright. Okay, so kita boleh dah masuk ke pintu ni ataupun ke pintu belakang tu, kita tak masuk je tu. Kita try dulu.